Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita memanjatkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Minhajul Talibin karangan Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengkabulkan segala hajat, dan Allah menyelamatkan kita daripada segala bala dan bencana, daripada segala wabak, daripada segala musibah dan azab di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah dan membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan taufik dan hidayah untuk kita mengamalkan apa yang kita mempelajari, dan mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas kita telah masuk kepada fasal berkenaan dengan azan, dan kita telah memahami bahawasanya azan dalam mazhab Imam Syafi'i kita menganggapnya sebagai sunnah, walaupun kita ada qaul yang lemah yang mengatakan ia adalah fardu kifayah. Dan ada perkara yang saya tak membicarakan pada minggu yang lepas adalah berkenaan dengan bagaimana azan itu disyariatkan. Jadi kalau kita lihat ini kepada sejarah, azan ini dia pada awalnya dia merupakan mimpi. Pada awalnya dia merupakan mimpi. Salah seorang daripada sahabat Nabi SAW, yakni namanya adalah Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbih. Maka dia telah mimpi. Di dalam mimpinya ada seorang datang kepadanya dan melaungkan azan. Maka dia kembali kepada Nabi SAW dan mengkisahkan mimpi tersebut. Ini seperti mana diriwayatkan, dia mengatakan fa akhbartuhu bima ra'aitu. Aku memberitahukan kepada Nabi SAW apa yang aku telah lihat. Faqal innaha ru'ya haqq insyaallah taala. Maka Nabi SAW mengatakan ini adalah mimpi yang hak. Tetapi di sini juga kita harus faham, mimpi ini sebenarnya dia tidak ada kait-mengait dengan hukum ahkam. Mimpi pada asalnya dia tidak ada kait-mengait dengan hukum ahkam. Cuma di sini dia disetujui oleh Nabi SAW. Jadi dia bukan disebabkan mimpi yang berdasarkan kepada mimpi sahaja, tetapi berdasarkan ini kepada ikrar daripada Nabi SAW. Maka Nabi SAW ini mengatakan qum ila Bilal. Maka pergi kepada Bilal, Nabi mengatakan fa'alqi alaihi ma ra'aita falyu'adzin bih. Maka ajarkan kepada Bilal apa yang kau telah lihat daripada azan tadi, dan hendaklah dia melakukan azan tersebut. Fa innahu anda sautan minka. Dan Nabi SAW mengatakan sebab ini suaranya, yakni anda sautan, yang dimaksudkan dengan anda sautan adalah suara yakni yang sedap dan lantang. Suara Bilal radhiyallahu an diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala suara yang sedap dan suara yang lantang. Itu sebab kita lihat dalam Minhaj, penulis membicarakan berkenaan dengan disunatkan muadzin dia sayyid. Ini perkataan sayyid digunakan oleh Al-Imam Nawawi. Tak salah, minggu lepas kita ada membicarakan disunatkan bagi seorang muadzin suaranya sayyid. Yang dimaksudkan dengan sayyid ini maksudnya suaranya suara yang kuat, bukan ini suara yang pelan. Apa sebabnya? Sebab supaya suaranya dapat sampai kepada orang lain. Walaupun zaman sekarang kita menggunakan mikrofon dan sebagainya, tetapi beza di antara orang suara yang kuat dengan orang suara yang ini yang pelan. Jadi maka Bilal belajar daripada Abdullah bin Zaid, dan selepas itu Sayyidina Umar Khattab juga mimpi dengan mimpi ini yang sama. Maka ini adalah awal sekali yang disyariatkan azan. Sebab Nabi SAW apabila sampai di Madinah, dia melakukan mesyuarat dengan sahabat ni, bagaimana nak memanggil orang untuk melakukan salat. Ada sahabat mengatakan kita menggunakan seperti orang Yahudi dulu, mereka menggunakan dia macam terampet, tapi dia beza sedikit. Dia punya bunyi bukan macam terampet, dia macam bunyi macam kapal punya bunyi. Ada yang mengatakan kita gunakan loceng. Sebahagian mengatakan tak boleh sebab orang Nasrani menggunakan loceng. Naqus digunakan ini oleh orang Yahudi, sebab orang Yahudi pun ada cara-cara mereka bila nak panggil kepada. Jadi apabila Nabi SAW tidak memberikan apa-apa keputusan, yakni besok ini datang Abdullah bin Zaid mengatakan dia telah mimpi azan. Jadi ini daripada perkara yang
penting juga bagi kita untuk kita memahaminya bagaimana azan itu dah disyariatkan. Maka di Makkah tidak ada azan. Di Makkah ini tidak ada azan. Azan yang ni wujud yang ni di Madinah. Daripada perkara yang kita membicarakan pada minggu yang lepas adalah berkenaan dengan khilaf di antara qaul jadid dengan qaul qadim. Berkenaan dengan adakah disunatkan azan bagi faitah. Adakah disunatkan azan bagi faitah? Yakni kalau sekiranya seorang itu melakukan qada. Berkenaan dengan iqamah kita tidak ada perbezaan, tetapi perbezaan berkenaan dengan adakah disunatkan dia melakukan dia melakukan azan. Maka pendapat Al-Qadim mengatakan disunatkan, pendapat Al-Jadid mengatakan tidak disunatkan. Akan tetapi Al-Imam Nawawi, ini adalah daripada masalah kita mengatakan ashab Syafi'i kedepankan qaul qadim atas qaul jadid, iaitu disunatkan ini dia melakukan melakukan azan. Bagi wanita tidak dilakukan azan. Itu juga kita ada sedikit ini khilaf. Kalau sekiranya seorang wanita nak melakukan azan bagi jamaah wanita, ataupun kalau sekiranya dia nak melakukan azan bagi dirinya, kita ada ini perbezaan. Syekh Ini Zakaria Al-Ansari mengatakan dia tidak melakukan azan mutlaqan. Syekh Zakaria Al-Ansari sebahagian daripada masyayikh kita yakni di Tarim, mereka cenderung kepada pendapat ini. Ini yang kita belajar dalam kitab Muqaddimah Hargamiyah. Yakni wanita tidak melakukan azan mutlaqan, yakni sama ada dia bersama jamaah nisa ataupun yakni dia bukan dengan jamaah nisa. Ini yang seperti mana Imam Nawawi mengatakan wa yundabu li jama'atin nisa'il iqamatu lal adhan. Disunatkan bagi jamaah wanita al-iqamah, tetapi tidak disunatkan al-adhan alal masyhur. Yani mengikut ini kepada pendapat masyhur. Yani muqabil ini masyhur adalah dhaif. Walaupun ini kita ada sebahagian ulama mengatakan kalau sekiranya wanita dengan wanita sahaja, jamaah wanita dengan wanita sahaja, apa salahnya yakni wanita ini melakukan azan kalau dia tidak mengangkat suaranya dan tidak ada lelaki ajnabi yang mendengar suaranya, maka mereka memberikan rukhsah ini bagi wanita ini melakukan azan. Tetapi ini berdasarkan dengan pendapat ini muqabil. Jadi sedikit perbezaan ini ulama dalam mazhab Imam Syafi'i berkenaan ini dengan perkara tersebut. Selepas itu kita sekarang insya-Allah taala akan masuk berkenaan dengan perkara yang disunatkan dalam azan. Maka penulis ini mengatakan wa yusannu idrajuha wa tartiluhu. Ini juga kita telah membicarakan. Disunatkan yakni bagi yakni iqamah adalah idraj. Disunatkan yakni bagi yakni iqamah adalah idraj, dan disunatkan yakni bagi azan tartil. Jadi idraj maksudnya kita melafazkan dua ayat dengan satu nafas. Jadi kita mengatakan Allahu Akbar satu nafas, Allahu Akbar satu nafas, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Ini apa? Kita Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Jadi tiap-tiap dua ini kita melafazkan dengan satu nafas. Ini adalah idraj. Manakala tartil kita melafazkan satu ayat dengan satu nafas. Ini yang kita melakukan dalam azan. Allahu Akbar satu nafas. Lepas itu yang ini baru kita ambil nafas dan kita melafazkan ini yang kedua. Juga disunatkan kita melakukan tarji', dan sebagai murajaah tarji' ini dia adalah apa yang kita melafazkan daripada kalimah syahadah sebelum kita mengangkatkan suara. Jadi sebelum kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, maka kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini dilakukan dengan senyap. Baru kita mengangkat suara asyhadu an la ilaha illallah. Yakni ulama kita mengatakan ini menunjukkan bahawasanya Islam pada awalnya bermula dengan senyap. Selepas itu yakni diperintahkan untuk jahar. Tetapi kita pun di sini pun kita ada khilaf ini, just to take note. Ada riwayat dalam Nasa'i, Sunan Nasa'i yang mengatakan tarji' dilakukan selepas kita mengangkat suara. Yakni muadzin mengangkat suara dahulu, baru yakni dia melakukan dengan senyap. Ini ada pendapat yang mengatakan sedemikian. Selepas itu yakni kita ada taswib, dan yang dimaksudkan dengan taswib ini adalah as-salatu khairun minan naum. Dan ini berdasarkan dengan hadis yakni Abu Daud dengan yakni sanad yakni yang kuat, seperti mana Khatib Syirbini yakni mengatakan disunatkan bagi azan subuh kita mengatakan as-salatu khairun minan naum. Dan orang yang pertama melakukan ini adalah Bilal radhiyallahu anhu. Yani sebab apabila dia melakukan azan,
maka dia tunggu Nabi SAW. Apabila Nabi lambat, maka dia mengatakan as-salatu khairum minan naum. Dia tidak mahu yang ni ketuk pintu Nabi SAW, maka dia di luar hujrah Nabi SAW, dia mengatakan as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum. Maka Nabi SAW yang ni setuju yang ni dengan apa yang dilakukan yang ni oleh Bilal. Maka sampai hari ini ia dilafazkan yang ni seperti itu. Ini yang dikenali yang ni sebagai yang ni taswib. Sebagai yang ni taswib. Jadi taswib disunatkan kita melakukan dalam yang ni salat subuh. Wa ay yu'addina qa'iman lil qiblah. Disunatkan yang ni seseorang itu melakukan azan menghadap ini kepada kiblat. Yang ni sebabnya adalah kiblat ini adalah yang ni direction yang paling mulia sekali. Disunatkan yang ni dia menghadap kepada kiblat. Tetapi ada situasi yang mana disunatkan kita melakukan azan tidak disunatkan menghadap kepada kiblat. Ini seperti kalau satu orang musafir, disunatkan kita melaungkan azan di belakangnya. Disunatkan kita melakukan azan di belakangnya. Yang ini maksudnya kalau dia dah keluar rumah dan dia dah mula untuk berjalan, maka kita melaungkan azan mengikut kepada dia. Yang ini kalau dia berada di sebelah kanan kita, maka kita kita menghadap dia dan kita melaungkan azan. Kalau dia sebelah kiri kita, maka kita menghadap dia dan kita melaungkan azan. Ini adalah berkenaan dengan yang ini disunatkan azan bagi orang yang safar. Kalau sekiranya yang ini seorang safar, ini disunatkan kita melaungkan azan. Walaupun ini perkara ini mungkin tak ramai yang mengamalkannya. Jadi dulu ini saya ingat salah seorang daripada jemaah kita nak pergi haji. Jadi dia keluar daripada rumah Ustaz Iqbal ini, tak silap saya. Jadi diamalkan. Itu pertama kali yang saya dengar azan yang ini bagi orang yang ini yang musafir. Dan alhamdulillah ini ibu saya bila keluar nak pergi haji juga, ada orang ingatkan saya yang ini supaya yang ini melaungkan azan. Jadi ini adalah daripada perkara yang ini yang kita harus faham. Dalam keadaan seperti ini disunatkan kita menghadap kepadanya, bukan menghadap ini menghadap ini kepada kiblat. Wa an yu'adhina qa'iman lil qiblati wa yajibu tartibuhu wa muwalatuhu. Diwajibkan yakni kita mengikut kepada tertib, yakni tertib ini adzan, asyhadu Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah. Ini semua adalah tertibnya ya. Dan disunatkan muwalah, tidak disunatkan kita memotong adzan dan kita minum air dan pergi ke tandas selepas itu kita nak kena buat azan sekali lagi. Sebab daripada syarat ini azan dia adalah mualah, dan penulis mengatakan wa fi qaulin la yadurru kalamun wa sukutun tawilan. Tetapi inilah pendapat yang dhaif. Wa fi qaul, seperti mana kita mengatakan pendapat apabila Imam Nawawi mengatakan wa fi qaulin, maksudnya dhaif. Tetapi pendapat yang dipilih dalam mazhab, kalau sekiranya sukutun qasir, tidak ada masalah. Satu orang ini dia melakukan azan, lepas tu dia diam sebentar. Kalau dia tak lama, tidak ada masalah. Jadi lama tak lama balik kepada uruf. Balik ini kepada uruf. Kalau dia diam 1 minit, lama. 1 minit. Ini biasa orang ini bila dia dengar azan, muazzin diam 1 minit, orang dah tahu dah ni ada masalah. 1 minit ni apa dah jadi kat dia. Maka dia nak kena ulang ini sekali lagi. Tapi kalau dia berapa saat, misalan 5 saat, 10 saat, tidak ada masalah. Dia boleh meneruskan yakni azan. Baik, jadi insya-Allah hari ini, pengajian hari ini kita masuk ini kepada wasyaratul muadzin. Satu orang baca insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Muallif wa adamallahu naf'a bihi wa bikum fid darain amin. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu wa syartul muadzini al-islam wa tamyizu wadh-dhukuratu wa yukrahu lil muhdithi wa lil junubi ashaddu wal iqamatu afdadu wa yusannu sayyitun hasanu as-sawti 'adlun wal imamatu afdalu minhu fil asahhi. Qultu al asahhu annahu afdalu minha wallahu a'lam. Wa syartuhu al-waqtu illa subha famin nisfil layli
ويسن مؤذنان للمسجد يؤذن واحد قبل الفجر وآخر بعده ويسن لسامعه مثل قوله إلا في حيعلتيه فيقول لا حول ولا قوة إلا بالله. Sekarang kita akan bicarakan ini tentang syarat ini bagi seorang muadzin. Jadi bukan semua orang ini boleh menjadi muadzin. Yani kalau syarat ini tidak wujud, tidak sah azan daripadanya. Jadi penulis mengatakan pertama sekali dia mesti Muslim. Syarat yang pertama adalah Islam. Tidak sah azan daripada orang yang bukan Islam. Tidak sah yang ini daripada orang yang bukan Islam. Apa sebabnya? Sebab orang yang bukan Islam ini dia tidak ada keahlian dalam ibadah. Dia tidak ada keahlian dalam ibadah. Maksudnya kalau dia melakukan ibadah, tidak sah ibadatnya. Maka azan ibadah. Dia tidak sah daripadanya ibadah sebab niat daripada kafir tidak sah. Niat yang ini daripada seorang kafir, maka tidak sah. Jadi tidak sah baginya melaungkan azan dan ia tidak dikirakan sebagai azan kalau dia melaungkan azan. Perkara yang kedua penulis ini mengatakan wa tamyiz. Jadi tamyiz adalah yakni keadaan yang mana budak ini dia dapat bezakan apa yang baik dengan apa yang tidak baik. Dia dapat makan dengan sendiri, dapat cebok dengan sendiri. Ini kita mengatakan dia sudah sampai kepada had tamyiz, biasanya umur 7 tahun. Jadi kalau sekiranya budak yang belum tamyiz melaungkan azan tidak sah. Kalau budak yang belum tamyiz, ini budak yang kecil 3 tahun, 4 tahun sebagai misal, maka ini tidak sah ini daripada mereka. Yang ketiga adalah lelaki, tidak sah ini wanita daripada azan ini daripada wanita sendiri seperti mana kita mengatakan. Dan di sini juga yang ini maksudnya adalah azan yang ini di masjid. Yang ini muazzin yang ini bagi umum. Kita ada muazzin yang diberikan gaji dan kita ada muazzin maksudnya individu. Yang ini satu orang, ini misalan dia seorang diri di rumahnya dan dia nak melaungkan azan, ini tidak ada masalah. Tetapi kalau sekiranya dia nak melaungkan yang ini di masjid, maka syarat-syarat yang ini seperti ini semua yang ini wajib, yang ini wujud. Sebab ini untuk kita menjaga maslahat ini bagi jamaah yang ini di sekeliling yang ini masjid. Jadi dia mesti yang ini lelaki. Dan makruh yang ni bagi orang yang tidak ada wudu melaungkan azan. Makruh yang ni orang yang tidak ada wudu melaungkan azan, sebab ini adalah perkara yang umum. Kita ada hadis Nabi SAW yang mana makruh seseorang itu mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan yang ini tidak ada wudu. Berdasarkan dengan ini, azan adalah zikrullah. Azan adalah zikrullah, maka makruh kalau sekiranya kita melaungkan azan kalau sekiranya tidak ada wudu. Dan saya nak kongsi satu faedah, tapi ini apa yang saya dengar ya. Mungkin antum boleh bahas ini. Ini Habib Hussein Al-Haddar ini ada mengatakan perkara ini. Barang siapa yang melaungkan azan tak ada wudu, biasanya akan ada tikus yang ini di rumah. Tetapi ini seperti mana saya mengatakan, antum bahas insya-Allah ya. Jadi ini adalah daripada faedah yang saya dengar daripada beliau. Allahu a'lam. Jadi kita elakkan ini melaungkan azan dalam keadaan ini tidak ada wudu. Maka penulis ini mengatakan walil junubi asyad, lebih dahsyat kalau sekiranya dia dalam keadaan junub. Jadi junub ini dia punya hadas lebih berat daripada yang ini tidak ada wudu. Hadas besar ini lebih berat daripada hadas kecil. Kalau kita mengatakan hadas kecil makruh dia melaungkan azan, maka junub ini lebih dahsyat daripada muhdis. Wal iqamatu aghlaz, ya iqamah melaungkan iqamah tidak ada wudu lebih dahsyat daripada melaungkan azan tanpa wudu. Apa sebabnya? Sebab iqamah ini sudah dekat ini kepada salat. Biasa kita melakukan iqamah apabila yang ini kita nak melakukan salat. Maka melaungkan yang ini iqamah dengan tidak ada wudu, maka makruhnya lebih kuat yang ini daripada melaungkan azan tanpa wudu. Begitu juga yang ini dengan junub. Kalau sekiranya seorang junub lagi, la haula wala quwata illa billah, yang ini dia dah junub lepas dia kamat. Saya berkatakan saya nak kena mandi sekejap. Jadi dia lebih dahsyat daripada muhdis.
Selepas itu penulis mengatakan wa yusannu sayyitun. Ini tadi kita mengatakan berkaitan dengan Bilal radhiyallahu anhu, Nabi SAW mengatakan kepada Abdullah bin Zaid, fal yu'adzin, hendaklah ini Bilal yang melakukan azan, fa innahu anda sautan minka. Sebab ini Bilal dia punya suara lebih kuat daripada mana anda, yakni maksudnya suaranya lebih kuat daripada suara engkau. Jadi disunatkan yakni bagi muadzin melaungkan yakni dengan suara yang kuat supaya suaranya sampai yakni kepada orang lain. Seperti mana kita mengatakan, dan kita lihat zaman dahulu kita tidak ada mikrofon. Betul ke tidak? Berbeza dengan zaman kita. Jadi biasa zaman dahulu disunatkan mereka melaungkan azan yakni di manara. Jadi mereka akan naik yakni di tempat yang tinggi. Dan selepas itu mereka akan melaungkan azan. Saya apabila pergi ke Spain di Ishbilia. Ishbilia ini dulu Andalus, dia punya capital ini Ishbilia. Ishbilia ini kalau zaman sekarang mereka panggil Sevilla. Dia panggil Sevilla. Jadi di situ adalah Jami' Ishbilia. Dan dia adalah masjid yang terbesar. Di Europe sekarang ini church yang terbesar ini asal masjid. Sebab orang Kristian ini apabila dia masuk Ishbilia, seperti mana kita tahu, maka dia halau semua yang orang Islam ini keluar daripada Ishbilia. Sebahagian daripada mereka bunuh dan sebagainya. Selepas itu mereka lihat ni ada jami', masjid yang besar. Dia punya masjid sebesar-besarnya, dan ini dibina lebih 1000 tahun yang lalu. Dibina yang 1000 tahun yang lalu. Dia punya menara kalau rumah HDB saya rasa 10 tingkat. Jadi 10 tingkat ini HDB. Lepas itu nak naik tak ada lift. Tetapi tuaris termengah-mengah. Yang ni tuaris semua ni ramai-ramai naik. Saya pun naik juga. Jadi naik berpuluh-puluh. Masya Allah 10 tingkat. Cuba bayangkan ni kita rumah HDB. Kita naik 10 tingkat. Jadi saya pun terfikir macam mana muazzin ni tiap-tiap kalau 5 kali waktu dia naik dan dia nak melaungkan azan. Selepas itu baru saya tahu. Bila saya lihat dia bukan tangga, tetapi dia slope. Dan dia punya slope ada macam di Hagia Sophia. Hagia Sophia ni kalau kita masuk Hagia Sophia, dia punya tangga bukan macam tangga biasa, tapi dia punya tangga lebar. Lepas itu dia tak licin. Saya dapat tahu sebenarnya mereka menggunakan kuda. Sebab untuk naik atas mereka menggunakan kuda. Mereka tidak naik begitu. Jadi untuk memudahkan kuda. Jadi sama juga di Ishbilia, dia punya tangga besar dan dia slope. Jadi apa yang saya faham adalah mereka menggunakan kuda naik sehingga ini ke atas. Apabila sampai di atas, seluruh Ishbilia semua boleh nampak. Jadi kalau satu orang yang dipekik ini satu tahun yang dia boleh dengar suaranya. Tapi sekarang apa mereka letak bel lah, sebab dah jadi church, dan ini adalah church yang terbesar dan di dalamnya ada kubur Christopher Columbus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini orang ini dekat dalam. Ada dia punya. Mereka bikin yang ni cantik sekali. Dia punya tempat ini di sana. Ala kulli hal, zaman dahulu mereka membina menara. Dan mereka melaungkan azan supaya semua yang ni kampung yang ni dapat dengar yang ni suara muazzin. Sama juga dengan Cordoba. Di Cordoba pun sama juga. Dia punya menara, tapi di Cordoba saya tidak naik. Tetapi dia kecil sikit daripada apa yang ada di Ishbilia. Ramai orang tidak mengetahui yang ni Jami' Ishbilia. Cordoba semua orang tahu. Seperti Masjid Nabawi punya design. Itu semua orang yang ni, umat Islam semua tahu. Kita pergi kat Google, semua orang yang ni boleh lihat. Tapi kalau di Ishbilia tak ramai orang tahu. Sedangkan di Ishbilia yang paling besar sekali. Dan church yang paling besar sekarang adalah itu. Dan asalnya adalah Jami'. Jadi bila kita keluar daripada masjid itu, ada tempat yang mengambil wuduk dan sebagainya. Ada kolam. Dan masjid-masjid di Andalus ini biasa begitu. Wa yusannu sayyitun hasanus saut. Juga disunatkan suaranya suara yang sedap. Sebab suara yang sedap ini dia memberikan kesan. Dia memberikan kesan kepada orang yang mendengarnya. Dan ini kita lihat misalan ramai orang hari ini masuk Islam disebabkan azan. Ramai orang yang masuk Islam disebabkan azan. Ada satu rapper daripada Amerika. Dia masuk Islam dan orang interview dia, kenapa engkau masuk Islam? Dia mengatakan, saya suka muzik. Dari satu hari ini saya pergi Dubai. Dari bila saya berada di Dubai, saya mendengar azan. Itu yang menyebabkan saya nak masuk Islam. Azan. Tidak ada orang dakwa pada ini.
Dan banyak lagi yang ni kita lihat atas di Singapura pun ada. Saya tahu ini beberapa orang daripada sebab mereka masuk Islam disebabkan mereka terpegun ini dengan azan. Dan juga Nabi SAW ini memilih muazzin yang suaranya sedap. Salah seorang daripadanya adalah Bilal radhiyallahu anhu seperti mana hadis tadi, dan juga Abu Mahdhur yang di Mekah. Nabi SAW yakni dia memilih seorang ini sahabat yang dikenali sebagai Abu Mahdhur, seperti mana diriwayatkan Ibnu Khuzaimah, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amara 20 rajulan fa'adzanu fa'ajabahu sautu Abi Mahdhur. Nabi memerintahkan 20 orang melakukan azan, tapi Nabi pilih satu aja. Daripada 20, satu orang yang Nabi pilih. Siapakah orang tersebut? Abu Mahdhur. Apa sebabnya? Sebab yang ni suaranya sedap. Suaranya sedap. Sebab ulama kita mengatakan disunatkan muazzin suara yang sedap. Dan saya masih ingat Ustaz Abdullah dulu ada membicarakan tentang perkara ini. Dia membicarakan masalah ini. Dia mengatakan kalau kita ada dua muazzin dan kedua-duanya melakukan azan, dan satu muazzin suaranya sedap tapi dia minta upah. Yang ni maksudnya kalau dia azan dia mengatakan saya nak kena ada duit, orang nak kena bayar saya. Lagi satu muazzin dia mengatakan saya lillahi ta'ala, tapi suara tak sedap. Mana satu kita pilih? Maka beliau mengatakan kita memilih orang yang suara sedap walaupun dengan bayaran. Walau ini daripada masail yang ajib yang saya masih ingat. Saya masih ingat dia tanya jemaah mana satu. Sebab Ustaz Bilal ni kadang-kadang bila dia syarahan, kadang-kadang dia suka tanya. Dia suka tanya. Sebagai misal dia pernah tanya, misalan dia mengatakan ada orang mengatakan semua agama sama, betul ke? Jadi dia tanya jemaah. Dia tanya. Selepas itu yang ni baru dia memberikan ini jawapan ni. Wa yusannu sayyitun hasanus saut, dan juga disunatkan adl, dan ini syarat yang penting ya. Daripada syarat yang paling penting adalah muazzin mesti adil. Bukan fasik. Fasik tidak boleh menjadi muazzin. Fasik ini tidak boleh menjadi muazzin. Kenapa? Sebab muazzin ini dia menjaga waktu. Kalau dia khianat, maka dia boleh menyebabkan masalah yang besar, lebih-lebih lagi di bulan Ramadan. Orang belum masuk maghrib dia pergi azan misalan, dia menyebabkan batal ini puasa orang. Dia boleh menyebabkan batal puasa, dia boleh menyebabkan solat ini tidak sah dan sebagainya. Jadi diwajibkan bagi seorang muazzin yang dia mesti seorang adil. Perkara yang kedua, sebahagian ulama kita mereka mengatakan zaman dahulu, seperti mana tadi juga saya mengatakan, zaman dahulu muazzin ini dia naik menara kan? Jadi apabila dia naik di tempat yang tinggi, dia biasa akan lihat rumah-rumah di bawah. Jadi kalau dia fasik, dia tidak akan jaga mata dia. Dan mungkin bila dia berada di atas, dia lihat seorang wanita misalnya yang ni tengah salin ke, ataupun dia melihat ini aurat dan sebagainya. Sebab orang biasa kalau daripada atas, jadi mereka tidak menjaga, sebab mereka menyangkakan tak ada orang yang melihat. Jadi kalau sekiranya muazzin fasik, maka dia mungkin tidak akan menjaga matanya dan akan menyebabkan masalah. Dan ini pernah berlaku di Sana'a, seperti mana Syekh Taha ini mengatakan. Di Sana'a ini ada satu kisah yang masyhur berkenaan dengan masalah ini. Ada seorang muazzin fasik. Kenapa fasik? Sebab banyak komplain. Dia apabila dia melakukan azan, dia naik ini Jami' Sana'a, menara yang tinggi, dia naik. Lepas itu bila dia nak turun, mereka tangkap dia sedang melihat beberapa wanita-wanita yang sedang salin. Jadi apabila dia lihat, mereka lihat dia masih melihat. Ini maksudnya dia tidak merendahkan pandangan. Lepas itu mereka komplain ini kepada ahli jawatan ini, kuasa di tempat itu dan sebagainya, supaya keluarkan orang ini. Kenapa yang dikasih orang ini azan? Dia tidak jaga mata dan sebagainya, gini-gini. Tetapi orang ini pula ada kedudukan. Yang muazzin ini, dia ada kedudukan. Jadi mereka tak mampu nak berhentikan dia. Dia meneruskan azan. Jadi penduduk di sana apa mereka buat? Mereka mula berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah melaknatinya. Jadi mereka berdoa sampai gitu sekali. Sebab mereka betul-betul marah. Sehingga kan satu ketika apa mereka buat adalah mereka mengatakan, baiklah, nampaknya kita ramai-ramai baca Yasin. Ramai-ramai ini kita baca Yasin dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah keluarkan orang ini.
Dalam masa yang sama, sebahagian daripada mereka, apa mereka buat? Mereka campak ni apa? Minyak. Sebab dia turun apa? Steps kan? Dia turun tangga. Jadi mereka meletakkan minyak dengan harapan apa? Supaya apabila dia pijak atas minyak, dia jatuh. Jadi mereka baca Yasin dan mereka meletakkan minyak ini. Betul-betul dia jatuh. Dan dia jatuh sehingga kan dia cedera parah. Jadi orang Sana'a ini dia ada satu pepatah, dia mengatakan Yasin dan nama minyak itu saya tak ingat dia nama dalam bahasa Arab. Dia mengatakan apa? Macam Yasin wa Zaid. Yasin wa Zaid. Yang dimaksudkan dengan mereka Yasin dan wa Zaid kisah ini. Jadi sampai hari ini mereka tahu ini tentang kisah ini. Kisah ini betul-betul ini berlaku. Sebab ini orang tersebut adalah orang yang fasik. Selepas itu dia tidak melakukan azan lagi. Taib. Selepas itu penulis mengatakan wal imamatu afdal minhu fil asah. Sekarang kita ada khilaf sedikit masalah ini. Al-Imam Nawawi mengatakan mana lebih afdal, imamah ataupun azan? Menjadi imam ataupun menjadi muadzin, mana lebih afdal? Menjadi imam ataupun melaungkan azan? Maka ini khilaf di antara Imam Rafi dengan Imam Nawawi. Al-Imam Rafi mengatakan al-imamatu afdal. Menjadi imam lebih afdal. Apa sebabnya? Sebab Nabi SAW imam dan Nabi bukan muadzin. Jadi mana lebih afdal? Imamah lebih afdal. Dan sahabat-sahabat Khulafa' Rashidin juga mereka adalah imam. Maka ini adalah daripada tugas Nabi SAW menjadi imam. Maka Al-Imam Rafi yang mengatakan menjadi imam lebih afdal. Tapi selepas itu dia penulis mengatakan fil asah, mengikut ini kepada pendapat al-asah. Al-Imam Nawawi mukhalafah. Ini mukhalafah daripada Al-Imam Nawawi. Dia mengatakan wahai Rafi'i, apa yang kau tarjihkan sebagai asah? Qultu al-asah annahu afdal minha. Aku mengatakan azan itu lebih afdal daripada imamah. Azan yang lebih afdal daripada imamah. Ini yang asah. Maka muqabil asah adalah pendapat Imam Rafi'i. Jadi ini adalah daripada masalah khilaf di antara Imam Rafi'i dengan Imam Nawawi. Sekarang saya akan membicarakan khilaf di antara Ibn Hajar dan Imam Ramli. Ini antum belum perlu tulis. Nanti saja. Sekarang kita ada khilaf yang ini di antara Imam Ramli dengan Imam Ibn Hajar. Al-Imam Ramli dia mengatakan kalau sekiranya azan dengan iqamah dia lebih afdal daripada imamah. Kalau ada dua. Jadi maksudnya Imam Ramli dia mengatakan azan sahaja dia tidak lebih afdal daripada imamah. Boleh faham insya-Allah? Dia mengatakan azan sahaja tidak lebih afdal daripada imamah. Bilakah dia menjadi lebih afdal daripada imamah? Kalau azan dengan iqamah. Maksudnya satu orang kalau dia melakukan azan dan dia melakukan iqamah, maka ini lebih afdal daripada menjadi imam. Tapi kalau dia hanya melakukan azan sahaja, imamah lebih afdal. Siapa yang mengatakan ini? Al-Imam Ramli. Al-Imam ini Ramli. Maka di sini dia sama dengan Imam Rafi. Tapi Syekh ini Ibn Hajar, beliau mengatakan tidak. Azan itu sahaja lebih afdal daripada imamah. Azan itu saja yang lebih afdal daripada imamah. Maka ini seperti mana zahir ini ibarat ini Imam Nawawi. Seperti mana Imam Nawawi mengatakan al-asah annahu afdalu minha wallahu a'lam. Sekarang ini kita pergi kepada seterusnya. Beliau mengatakan wa syartuhu al-waqtu. Okey, antum baca dulu. Wa syartuhu al-waqtu illa subha fa min nisfil laili. ويسن مؤذنان للمسجد يؤذن واحد قبل الفجر وآخر بعده ويسن لسامعه مثل قوله إلا في حيعلتيه فيقول لا حول ولا قوة إلا بالله. Nah, sekarang kita akan bicarakan tentang daripada syarat azan adalah masuknya waktu. Itu sebab kita mengatakan tadi muazzin mesti adil supaya kita dapat percaya dia. Dan dia mesti ada ilmu tentang bila masuknya waktu. Bukan saja ikut kepada radio.
Kalau zaman sekarang, dia mesti memahami hukum ahkam yang bersangkutan dengan azan, dengan iqamah. Jadi syaratnya adalah masuk waktu kecuali bagi solat subuh. Kecuali bagi solat subuh, maka dibolehkan kita melaungkan azan sebelum waktu. Dan biasanya dilakukan pada fajar kadhib. Seperti mana penulis ini mengatakan, disunatkan ada 2 muadzin bagi masjid. Ini berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada 2 muadzin. Ini berdasarkan dengan hadis Bukhari dan Muslim. Yang mana Nabi mengatakan, inna bilalan yu'adzinu bilailin fakulu washrabu hatta tasma'u adhana ibni ummi maktum. Yani sesungguhnya Bilal melaungkan azan pada waktu malam. Yani azan yang pertama. Jadi apabila Bilal melaungkan azan, apa Nabi mengatakan? Fakulu washrabu, makan dan minum. Ya, ini ada orang ini salah faham. Ada hadis yang lain Nabi mengatakan, apabila kamu dengar azan, makanan di pinggan kamu, teruskan makanan. Ada orang ini dia apa dia mengatakan? Dia mengatakan, Masya Allah, kalau kita ini sedang sahur dan kita dengar azan dan ada makanan kat mulut kita, telan. Sebab ada hadis yang mengatakan, hadis yang sahih, yang mana Nabi mengatakan sedemikian. Ini berlaku hatta di Singapura sampai hari ini. Sampai hari ini tiap-tiap tahun ada saja orang yang menyebarkan perkara ini. Jadi apa mereka mengatakan? Apabila kamu dengar azan dan makanan ada di mulut kamu ataupun di pinggan kamu. Hadis yang membicarakan di pinggan. Cuba bayangkan. Yang ini maksudnya kalau kita makan nasi, belum habis lagi nasi. Habiskan. Jadi orang salah faham ini, dia menyangkakan kalau dengar azan, Masya Allah dah dengar azan, teruskan. Kita mengatakan batal awak payah puasa. Kalau satu orang itu dia makanan di mulutnya, selepas itu dia dengar azan, lepas itu dia telan, batal puasa dia on the spot. Tapi salah faham. Apa salah faham? Dia salah faham yang dimaksudkan oleh azan di sini adalah azan yang pertama. Sebab zaman Nabi SAW kita ada 2 azan. Dan hadis yang ini mengkhususkan hadis yang umum tadi. Nabi SAW mengatakan, inna bilalan yu'adzinu bilail. Bilal melakukan azan pada waktu malam. Fakulu washrabu. Apabila kamu dengar azan Bilal, maka kamu makan dan minum. Dan selepas itu apa Nabi mengatakan? Hatta tasma'u adhana ibni ummi maktum. Sehingga kamu mendengar azan Abdullah bin Maktum. Abdullah bin Maktum ini adalah muadzin di Madinah. Dia adalah disebutkan dalam Al-Quranul Karim. Allah sebut tentangnya, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Datang kepada Nabi SAW, ini seorang buta minta nasihat. Ada kisah sedikit. Ini adalah Abdullah bin Maktum. Allah Subhanahu wa taala, Masya Allah, muliakan sahabat ini. Dan disebut dalam Al-Quranul Karim. Maka dia adalah muadzin Nabi SAW di Madinah. Jadi Bilal azan pada azan yang pertama, dan Abdullah bin Maktum melakukan azan pada pada waktu subuh. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi disunatkan bagi masjid ada 2 muadzin. Dan di Malaysia sampai hari ini ada di tempat-tempat mereka masih mengamalkannya. Di Batu Pahat mereka masih mengamalkannya. Kampung ibu saya di sana, surau di sana, Masya Allah mereka punya azan, dia punya mikrofon. Ya Allah, saya tengok ada orang yang bukan Islam kat sana. Saya rasa diorang pun dah biasa. Betul punya kuat. Kampung di Taman Beroleh ni, dia tak payah pakai tak payah ada alarm clock. Sebab dia punya speaker, saya tak tahu apa punya jenis punya speaker dia pakai. dan kebetulan nenek saya punya rumah betul-betul depan surau. Masya Allah, subuh kita dengar azan, kita akan bangun, kita akan dengar azan, dan kita ada masa nak pergi tandas. Sebab dia azan yang pertama. Azan yang pertama kita ada masa, kita tahu okey ada masa. Dia dalam lingkungan mungkin 15-20 minit. Sebelum ini azan ini yang kedua. Jadi ini adalah sunnah, walaupun di Singapura ini kita tidak ada ya. Tapi di Singapura dahulu ada. Jadi di Malaysia masih ada, di tempat-tempat di Yaman dan sebagainya masih ada. Jadi dibolehkan melakukan azan famin nisfil lail. Jadi bermula pada separuh malam. Dah boleh melakukan azan. Tetapi biasanya dilakukan azan pada fajar kadhib.
Ini berdasarkan dengan hadis Aisyah radhiyallahu anha. Dia apabila menifatkan dua muadzin, dia mengatakan satu turun satu naik. Yanzil hadha wa yas'ad hadha. Yani satu turun dan satu naik. Ini ulama kita mengatakan apa maksud ni Aisyah dia mengatakan pada zaman Nabi SAW ini muazzin seperti satu turun satu naik. Mereka mengatakan maksudnya adalah qadar 50 ayat. Kadar 50 ayat. Kalau satu orang ini membaca 50 ayat dengan qiraah mu'tadilah, tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lambat. 50 ayat agak-agak berapa minit? Dalam masa yakni mungkin 5-10 minit. Dalam masa ini 5 yakni 10 minit. Dan ini adalah sunnah. Wa yusannu muadzinani lil masjid, disunatkan dua muadzin bagi sesuatu masjid. Yuadzin wahidun qabla al-fajri wa akharu ba'dahu. Satu yakni melakukan azan sebelum subuh, lagi satu melakukan apabila dah masuk yakni waktu, sudah masuk yakni waktu fajar. Wa yusannu li sami'ihi, disunatkan bagi orang yang mendengar azan. Ini dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah, bab azan paling besar sekali. Tidak ada kitab yakni mungkin tak banyak kitab yang boleh lawan kitab Muqaddimah Hadramiyah dalam azan. Sebab ulama kita mengatakan barang siapa yang ni nak melihat yakni bab azan, lihat ini kepada kitab Muqaddimah Hadramiyah. Cuma kitab Muqaddimah Hadramiyah menukilkan berkenaan dengan azan bagi hari Jumaat. Dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah mengatakan, antum boleh rujuk Muqaddimah Hadramiyah, penulis ini mengatakan disunatkan melaungkan azan sebelum masuk waktu Jumaat. Tapi ini adalah pendapat yang lemah. Pendapat ini yang lemah. Disebutkan ini dalam ini kitab ini tersebut. Tetapi ini pendapat ini yang dipilih dalam mazhab berbeza ini dengan apa yang disebutkan ini oleh penulis dalam Muqaddimah Hadramiyah. Wa yusannu li sami'ihi misla qawlihi. Jadi orang apabila seseorang itu mendengar azan, maka disunatkan kita menjawab yakni azan berdasarkan dengan hadis Nabi mengatakan idza sami'tumun nida faqulu misla ma yaqulul muazzin. Apabila kamu dengar kepada azan, katakanlah apa yang dikatakan oleh muazzin. Jadi muazzin mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar, kita mengatakan Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kecuali bagi hayya 'alatain. Ini yang akan datang. Illa fi hayya 'alataihi fayaqulu la haula wala quwwata illa billah. Kecuali yakni bagi yakni hayya 'alatain, maka disunatkan yakni kita mengatakan la haula wala quwwata illa billah hil aliyyil azim. Ini berdasarkan dengan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani kita ada hadis ini Muslim. Wa idza qala hayya 'alas salah qala sami'uhu la haula wala quwwata illa billah wa idza qala hayya 'alal falah qala la haula wala quwwata illa billah. Jadi maksud daripada la haula wala quwwata illa, maksudnya tidak ada daya dan kekuatan kecuali ia datang daripada Allah. Ini menerangkan kepada kita bahawasanya salat yang kita melakukan adalah taufik. Salat yang kita melakukan adalah taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah bab tasawuf. Jadi apabila kita melakukan salat, jangan terpedaya dengan salat kita, tapi kita bersyukur kepada Allah yang telah memberikan kepada kita taufik untuk kita melakukan salat. Jadi apabila kita melakukan salat mewajibkan kita melaksanakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas salat yang Allah telah memberikan daya kepada kita untuk kita melakukan. Ahlu sunnah berbeza dengan Mu'tazilah. Mu'tazilah mengatakan manusia yang menciptakan perbuatannya sendiri. Jadi manusia apabila melakukan salat wajib ini Allah memberikan pahalanya. Ini pendapat yang Mu'tazilah, ini pendapat yang bercanggah dengan Ahlu sunnah. Bahkan Ahlu sunnah ini mengatakan ini fadl min Allah. Ini adalah kelebihan ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan manusia ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah satu kelebihan ini daripada Allah ke atas yang ini manusia. Selepas itu penulis ini mengatakan qultu wa illa fit taswib fayaqul sadaqta wa barighta. Kecuali Imam Nawawi ini adalah ziyadah ya. Ini adalah ziyadah Imam Nawawi. Dia mengatakan qultu wa illa fit taswib, dan juga ini bagi taswib. As-salatu khairum minan naum. Ini apa kita nak mengatakan? As-salatu khairum minan naum.
Jadi kita mengatakan sadaqta wa barirta ataupun bararta. Kita ada kasrah dengan fathah. Ada dua riwayat. Disunatkan, yakni kita mengatakan sadaqta, sama ada kita mengatakan wa barirta ataupun wa bararta. Ada sebagian ulama yang menambah sadaqta wa barirta wa bil haqqi nataqta. Sadaqta wa barirta wa bil haqqi nataqta. Ada juga saya pernah dengar orang mengatakan wa ana ala dzalika minasyahidin, dan aku bersaksi atas perkara perkara tersebut. Tidak ada masalah, kita boleh membaca ini. Jadi ini adalah daripada doa. Kita mengatakan sadaqta, engkau telah berkata benar dan kau telah melakukan kebaikan. Barirta, kau telah melakukan satu kebaikan, yakni dengan mengatakan as-salatu khairum minan naum. Itu adalah perkataan yang hak. Kelebihan ini salat yakni lebih besar ini daripada kesedapan yakni tidur. Dan ini adalah ziyadah daripada Imam Nawawi, sebab Imam mengatakan qultu wallahu alam. Jadi Imam Nawawi bila mengatakan qultu wallahu alam, seperti mana kita dah belajar, dia ada dua possibility. Possibility yang pertama, dia adalah mukhalafah, dia bercanggah dengan Imam Rafi'i. Possibility yang kedua, dia tidak bercanggah tapi dia menambah. Maka ini adalah penambahan daripada Al-Imam Nawawi. Sebab Al-Imam Nawawi ada perkara yang tidak disebut oleh Imam Rafi'i, dia sebut. Ada perkara yang tidak disebutkan oleh Imam Rafi'i dalam kitab ni Muharram, maka dia mengatakan aku mendatangkan dia dalam kitab Minhaj. Jadi insya-Allah ini kita berhenti yang ini di sini. Selepas itu penulis akan membicarakan yang ini tentang doa yang dibaca yang ini selepas yang ini kita melaungkan azan. Dan ini kita nak kena pay attention doa ini, sebab dia punya kelebihan sangat besar sekali. Jangan kita tinggalkan doa yang ini selepas azan. Salah satu daripadanya adalah kita mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi doa yang ini selepas azan dan doa selepas wudu, jangan kita memperkecilkan, sebab ini kelebihannya sangat besar. InsyaAllah ini kita akan membicarakan ini pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.